Menyentuh mengenai budaya warisan yang terdapat di negeri ini, Abdul Karim berkata ia adalah khazanah tidak ternilai yang harus dipelihara dan dikekalkan agar ia tidak hilang ditelan arus pemodenan. Jelasnya, dengan cara tersebut, generasi akan datang tahu asal-usul mereka yang kaya dengan keunikan tersendiri terutamanya di kawasan Padawan selain mampu menarik pelancong datang ke Sarawak. The way we market Sarawak comes under a very short term, CANFF. Culture, adventure, nature, food and festival. You have got all that in Padawan. You have got all that in all the other bidayuh area. But you must preserve it. Because foreigners, orang luar apabila mereka nak datang ke sini, they would like to see all these changes. Ke arah itu jelasnya adalah menjadi tanggungjawab pemimpin, badan-badan berkaitan termasuk Jawatankuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK memainkan peranan bersama menjaga kebudayaan, tarian, makanan dan sebagainya untuk memastikan budaya warisan dapat dikekalkan dan dipelihara. Orang melancong untuk membeli belah. Kalau kita nak pergi keluar, our first pemikiran pergi Kuala Lumpur nak pergi shopping, pergi Singapura pergi shopping. Not anymore. People now when they go melancong, they want to see lifestyle. They want to see how people live their life. And from there they can learn and try to bring it back to their own country or their own state. That is